Ay, ni suyong ba sa kanti ko ang nikatal ko pa vlog video na rin sa suyong yan eh. Dalo, yano, sumi, tek-tek sa, sumani, niyamde, kata-kata pong i, ama, saksa ga suga pa, cekrang ni jesa po mong sengga pa, turom na, politis na, maagap ka pa, aru yan ikam ko kain ka pa, politis ko kam ka, turom ko ba, kapat na kata, pangan mission ang ko kam kain na, iya mandi ka suga pa ko nga kata-kata nagtekani ka man, ibu dah kasih nak kata cina, tak, nama ni siapa pun eh, zol zol hai kacau sekali. Acha, satu majuk najda gempa mende. Angin itu mama mama gempa, angapa ceran momen na gabel momen. Mama, kata tu mende yang mas, kang SI bung mana, DI bung kamu? Additional. Oh, abe, ya bung tu. Aru tau di bete na de garu suju ngja, ente bet hasil semua member ngeng. Yerang ko talak na skang ba, skang ko mama, na ang tanong ko man, skang ko pa ala ng mga. Ama, yan. Ang may mimang di, alamin ko, gabal mo na pa. Acha. Ang may aksang sumbi, baksal para sumbi pa. Acha. Baksal para so, song, sikun, albala para mga sumbi. Okay. Ang nga koreanga di, baksal para high school koreanga. Acha. Anak ngal panik men, lawas tu pada masa nanti baru pun kai tak awal nak dekat dia ngan MM dia tu nak pas, isoli kasar si pas tak ayat nak pernah pernah. Acha, lagi yang maksud tak? Ni zaman tu ngan school teacher kan, ni zaman tu SI school SI kan, ni zaman tu register register nak dua ni kumat na, ni zaman tu ngan Anda servis tu bersihkan tu kau ingat tak? Acha. Bersihkan tu pelakon tak? Acha. Ni bangga mandor ni demand kan ni gimun, demand kan ni gimun, bahkampu bulan terakhir pun darat dari ayam. Jadok ni kita boleh sangat politik sejuk ayam, agak cepat lah. Acha. Tapi soal ni kasar sih, di soal ni nak dekat ni kita, di soal kasar cakap ni tiada lah, China dapat cukup mana? Acha. Siapa? Acha macam tu. Lepas ni cik ni, semua lah. Angin jadi sungai, malang konan ini sil lebih kepada sini, aduh no, biak. Acha, acha macam itu, nak ni maksudan ini belongin bala, tangguh jadi macam mana, sangat kerja, tangguh ni kham gemukku, naik kenari zaman no, mana kham gemuk ayam mana, mo, tak ada ada, sekarang ni ada education department juga kham kacam, na, mai ni kena siapa kham korang? Additional, additional subdivisional school education officer. Oh, wah. Yeah. Subdivisional school education officer. Education official macam. Unun itu na, nangi dontong mana mana dontong sekali. Politik so na, nak sini kita mandirang demand kan ni gitu, popular demand kan ni gitu. Anga ketik-ketik bulan tu kita dah ambil. Anga cakap dah mata. Acha. Anga ni kan cakap cakap dah. Acha. Nak udah mama saya, sah. Nara nagni dao nagaling ang member ng inga Emily ng mahamo. Badia district ni sa nara badia constituency sa nara member mas kaso. Ang nara West Kasis ni Ramray Jinam Gupa constituency ni ang nara Emily ang inga. Yan hindi at sikrang di bangsa tungkong? At sikrang hazal sikutan sa sikrang mga kasirang nara hazal kuruk mga sa mga ng mga. Acha. Anda kau tidak main politik cakap sekarang. Anda di independen cakap tak? Oh. Independen. Independen atau cakap tak? Nari independen, independen itu cakap tu memang benar cian kau mana? Isol, ni cakap tu mana? Kau isol cian tak berbeza ya? Oh, oh, baik. Partiu nak nak awak cakap tu cuma macam. Macam. Kau ni independen atau tak? Angkara cakap tak? Nangka hanya kau mana? Partiu macam tu, independen cakap tu dia macam di dia ni. Unuh sokan tu. Oh, anda kau di nak kata ni kata deh, nadi khasiat itu cakap tak? MLS kang pas cakap jauh, orang sekarang dia cakap tu dongja cakap. Dongja. Tahu nara ia, independen tu dia cakap tak? Parti nak apa cuma? Parti ni sekarang anga NPP tu saya kacau. Acha. Ni baru khasiran makan cakap tak musuh orang lagi, aku tu blok kaya aru macam. Mo. Oh, wah. Saya kau bang aku macam. Oh. Orang-orang ni kan. Nampak apa jawab lagi? Aku sampingan yang aku tak kaya. Tak kaya. Ini pun macam ni pun nak kata ini, macam aku sakit je. Tengah ini terus sangat nok ni pun
kedip dong sakam sakai. Acha. Ini kyung ode? Angan namni plak gun aru cholon kuniate. Namni independent do chiani aru amane do khadumani ra. Unas kam namni area of constituency na ara member ungjomong pan atak sakani banga pon. Anga unu degi kam kam do jando prangpa jon cholu pa kangal chogirana. Song siap nak mengundur ke setengah kilo tahan doh, aru ngah bakal bidi pore perang sakit ni tak apa maksud tahan. Bidi pore kok? Sakit ni kena tak sakit ya? Tak cak mana? Tak cak mana ha? Maksud tahan. Kalau kasih bodo ngah, kalau aru bodo ngah. Di bawah tahu tangan email lewat hanya pun aru apa tu maksud? Oh ada. Tahu tangan bidi pore perang sakit kok ngah tahu email lewat kita tak sakit ya? Di bawah sakit ni tu maksud mana ha? Di bawah tahu ngah sakit, tahu ngah sitting email lewat hanya pun mandrang. Pati-pati mikbara, jadi cakap nak belajar, ni mana kalau sukses kau tak boleh. Acha, na mandi tu longgeng successful orang kepa, mandi smart orang kepa mandi semua. Kasih orang pun tak boleh nak guna kama, ya nak ni club kamera pun cuci kari pun niat ni orang kepa isu ni, nak na support kan sana pa. Acha sih kasih orang pun nak kama. Anga kasih botko hadal ni cakap apa na? Hadal ni cakap. Aro garo botko anga botko hadal sih cakap macam. Hadal sih cakap anga garo botko hadal. Seni mana ya? Ini bahadal tu dia cakap kasih botko matap sekali gitu. Anga mesti siang jo. Mana garo botko NPP ni sar kontrak tu buat helikopter apa yang ini campaign kah ni mungkin. Di semua bikuan amat dah. Nukur sama buat helikopter orang buat belang le campaign kah ni. Dia apa bangin mana? Bangin mana jo? Negeri mana? Anga bahadal tu dia. Anga gemat sekali jo. Karena bahadal tu dia mandek cah. Ni bangga bang, kasih orang mana kasih sekali. Oh, bangga office tu khabar tu semua yo, bangga sungi bersih cikun bersih kalau tu apa pending kumpulan aku pensi nak aku mana tak? Oh, hari ni orang nak sakit orang nak. Oh, tak tak apa. Romani skim nak aku bersungi apa tak kira tu apa? Ini bisa aku waktu amza orang kasih. Oh, kalau mandi ni guna pangsaka. Oh, tak tengah yang harus kita pangsaka. Oh, ni memang garuda apa dekian? Garuda tu pangpangan lah. Angkat dongani kemudian bangin subit tahu aku mana. Kencang ya. Nungtun mandorio bangga bersih cet na pamongka. Oh bersih cet na. Mana silongnya antarong kan? Deba nungtun lo deh lokal pamongnya tu na. Bisuni strukturo. Nak polat mana masa gua mana? Aro detailif kita baru mana? Dawa aku angkat bersih cet na kambang omong ba. Acha. Ya soli kambang angkat aku lagi buka. Oh ayah. Barang bangga kontes ko mana? Oh maha. Ayah nak dongin nama deh. Ini pun jangan angin kerja orang yang jangan nak botong telai. Botong telai. Aro nuksun di pun mak malang dong bereja. Dong itu ngah di kerja nok dongja. Maipa get juga dar belum mandi yang mesti. Bisung di angin kerja kan di bayi pun kerong kerja tak kaya. Saniwa parti oba saniwa. Maipa tak kawa fokus orang bos cia soba angkut kau main ini pun. Orang ba pantes semua. Nak kia ngode saib sel mama. Na ada MLA unas kangan antang tan pamong bongjo. Reben bongjo mana? Reben dia baptis tu songda mana? Oh, acha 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 acha. Norman, orang bodoh songda mana? Acha acha. Aro, aku tak sempat tu dikyo di antara kapan dia pamong bong, nama mana dia mana acha? Mana mana. Di bawah silong ni antara ro, nongstun kau dia song structure tentang karya. Oh. Celang ni kuman? Oh, way way. Na polat na, aro katanya tak nama belko naro. Acha acha acha. Nak kau di nak BT ba BT ba korang? Ah BT tu pas pada ni mana Basra Ministry ni akan na Emin ni akan na Emin. Kau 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 pas kah? Oh. Correspondent course mana? Oh, baik baik baik. Ya korang tak sekali. Ya course. Kau nak ada pas kah? Cepat tu. Oh. Ada ni bersih pas kah tu. Oh, baik baik baik. Nada ya nak ni experience all in all mo. Kau kau ni kau cangat ekpo cangat ekpo. Kau takat ekpo takat ya. Ini kau mesti nak ni. Mandiran nak kasar ni ku jatna kasar ni ku niki nak nama kasar sekali. Loko esok nak nanti kan pakai ni kau nengah, susu kau nanti kau nengah. Mo, ni kan, nang kita tak kepa, acik kerang oba MLA, ministerang jatna asong nak kaok si kepa, siapa kepa mandi kuat nasi kepa. Mo, sani bani om siapa ni ku salchunas kepa, ministerang yang semua tu acik jatna sejauh cuma, nanti kau ni orang. Oh, sugen. Sugen. Baik, isol ku masih kampak odi tak lah, beben. Pastu akan na, agak sepuh nampak pun tak hebat, papu hari sepuh dongan dongjan ya. Dongan dongjan. Dia bang, dia bodi, agak apa witness again. Dia bang, bang tak bodi, ya solo kini tinggi tang bodi, nita oksyen ikuti, nita, mabur pun tak na amzawa, aram soksa, tak na bas kerja. Acha mama, selamat hari singkura skim skim kuat.
아직 그런 거 봤대. 가심이 있으라고란 답리대로 가. 아마 안당된 남미네 꾸자. 네가 유튜브 넥스웨가 가시엘순 나플레롱 탈란 디벨롭마 돌롱 카스록 타리 하비자비 투리즘 아비 하비자비 카 생에 가서는 근데 가서 갔다 내가 가시 에밀리라는 미스란 나플리캄파 아 치크랑아라 네 카메라 시켜마 마동아 아 치크랑오 하이다 위나 미스터마다 미스터랑 바 방역 바쁘다니 그만 네가 막 맞다 미스터랑 하나 가시랑 친다고 삭착랑 삭신이랑 미스터랑 이놈아야 네가 아직까지 네 맞비 한 번 삭착 삭 삭불이 삭봉아산 삭봉아도 엄청장이가 나오던 밴데 삭불이 나게 막장이야 네 그만 원작기랑 엉덩이 아빠도 봐 네가 미송시 박박대 처음 만나니 그만 아니 미스터가 방한니 그만 바로 안쪽에 지금 미스터가 고비 반니 그만 딱 그래디 아, 섭찬디 봐 봐. 만디오 방착겐. 오와이. 바디아 바오데 데벅 능에 바디오 데벅 오자. 아, 송은 니 이제 아우 가시스도 뭐. 오케이. 오와이. 맨나 작근이 삼근이 왕 바람 되게 뭐간 오포지션 서가야. 오포지션 데 바디 에 벌동자. 벌동자. 아로 폴티컬 저랑 봐 낙마스코 봐 폴틱스 동안 이게 뭐 방해도 데벅 나 진짜. 오와이. 네 번 아와 마사 애틀리스 인디펜던트 오게 뭐. 오와이. 아. 나오디 아마 루디고 관계면 아직 딱 아바친다 맞 바이가 맞 바이가 나그르 뱅가니 그면 뭐 아차 아서 마마 와디 코파 싱고나 스킹아 아마 안탕고 에도 엘티 스쿨에 키차 또 에도 엘티 더 왕싱 메가라야 고브맨 더 쿤랍니 고브맨 라캄니 와도 비앙 에듀케이션 리네 속닝아 예 에도 니그먼 에스에스 니그먼 마이바라 두아니 나그니 같은 아탕디 바크라잉아 예 고브맨 노 나 예눈 마이코 비파 아디코 데스나 스케프사 Actually, yang ini kan ikut tadi, itu kan di namun kami bata ni kuman. Oh, ada LP sekolah kamu. Oh, baik, baik. Yesus yang di kongrek mana ni kamu? Oh, baik, baik. Sisku mana ni kan? Cicat. Mungkin ada cicat. Itu cicat mana? Cicat mana ni kan? Jika Yesus si LP di sisku mana ni kan? Ni kuman. Rakyat tu ada tanginya, jika bangka pasiran ni kata orang bah. Oh, baik, baik. Ni kuman. Hai, dari solis kapote, jika ada sekarang transkian, cakcik kah kah. Kai dua nang aja ni. Oh, ya. Ya black nas kang ni solo kalau korang kopi tu pun nasi mana black nang ni solo tapian ya kena. Oh, ya. Ini faithful service kena tu. Na cantik solo jawab. Oh, ya. Ini solo nak na pasti. Ada cicat maya. Ada kuat cicat maya semua lah. Oh, dah pun dah balik. Ini solo pang cakap tu nanti. Tergak perang cantik cang jawab. Oh, ya. Nak mampu sok jawab. Ini solo ni bernadi. Chief minister ba. Education minister ba. Ji ba. Oh, ya. Na main. Ini solo ni cik ni nak apa tu? Amisan sih lah, mengajar pun kuat. Oh, baik, baik, baik. Betul itu, mana ikut pakai ni kamu? Tahun ni isol bangi, pakai skacina. Nee, awak nak pun katinga? Ani kamen all in, gemuk kan nama, nama ingat, na jatna koksi ya bunga. Aje Kristen aku ragu nasi bunga. Darang ni janggi kupan na gemuk na sija disina kan kamu ngeta? Gemari kuna nama ingat. Dasar nak apa nak kata? Sana bang bunga bunga, sana bang bunga sana bang bunga. Nasi bunga. Ya itu mandir angara, maikai antang tang bunga ko. Badengi lapung sana kata mungkin. Naya ni pun akan bijak. Tahu ya tu nak nak deh ya bapa tadi baru pernah propose na ya isolin nama kata ku agan agan tadi baju, nangku coba invite kama coba kena tama. Anggini ada kepat ni moment tahu kode teruk ini berdikini. Biar apa pun nak kata mereka pun karung kan. Ini moment biar aku nari empat naskah. Empat naskah ini bini nak dekat yang berdua. Yang macam ngah arah sana waktu kangjo. Ini moment bini nak ajar aku agan ajar aku. Ini moment jadi malah nanti. Kujengan, bagaimun ular kuba rabaska, kalau biki, paman kems itu kali bagaimun rabaska, bagaimun supaya makan ini pemuka pasti akan dibaca. Acha. Ini agak tali bagaimun akan dibaca. Acha, betul besok mama saya nanti sir tangkap pemandi orang, awak ada nangis semua tungcap nak apa aja, ini bah kima kamu mama. Nah, mama ujai yang deh. Oh, bye bye. Adi ni tulang dewal pun nak kini cek cek nan tak pelik khasan ikut nak kira dunas kapun nak kini nama ayau mana? Wening masa macam cian aku bayar sultan tang manca sani balik tu biku invite ka saku bab biku akan datang sokat panah teman. Wening mana yang nung sehingga bapa bapa media oh balik pada propose area oh macam cian bangan gisik ni ketol ni jika nak abak ni paksan ni mana agaknya untuk Agetal, jangan tangan ni keman. Aro, macam muna orang tu bateri ni keman. Badit mana keng zishun ni keman. Iban es kau macam muna orang tu lap kau suken. Ya gemuk ni keman. Nada cina sikit nak. Ag nado nak riban, deh ba. Dasir mo, rajin kon. Misal berapa mo? Ya orang tu suplis kiang jo. Nukah besok nak nak hati cina. Nang ni nuk tang na. Nang ni jangan tangan ni na. Nang bangga minisuk dalat tengah mo. Karuis gemuk. Nang ni minisuk kepat tengah.
kemain ba janggi rang ko na rado na kita na ni kisko dong ah uni gaman na ni doktang suchina na ni dirang mandung china aru na ni janggi thangbang china mama saep na ko dung thangma cha mathit machela uni gaman ni shung ba satan thi ba ya angi mama ni gaman bine chulon biwal bine gumchup pani gaman bine tan jap na garu na sa no ai ge cha khasi ja gumak jap na khasa thoram ni mantra ni bangal ni sapcha khochi sapcha rabai sapcha agal sakan janggi de janggi mo ya gemuk na apsan kasar jol sepa yang ni mamu wa bete dan dokumen de kasir ni member wa emile wa aro mondole ni pamung bong wa pandi kedeng tang deng tang bakso rai kam kagu bong wa ni gemuk ni dakum mandi ko acik acik cak tu nangi ya wa nak ba bi gitta tak kepa emile rang bini strong gen sema wa de acik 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 song sugen cak mati acik mama ne isi masakan tu hai bye bye nak bye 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 bye.